Tan Sri Dr. Nur Hisham turut menjelaskan pemilihan nama kluster COVID-19 adalah berdasarkan latar belakang kes indeks bagi kluster tersebut. Nama kluster dipilih berdasarkan nama bangunan, taman atau jalan tempat kediaman dan tempat kerja kes indeks. Ia bagi memastikan komunikasi berkesan antara pihak yang terlibat dalam kawalan dengan pengurusan kluster tersebut. Selain itu, nama sesebuah kluster juga boleh dipilih bagi menggambarkan cara penyebaran jangkitan di dalam di antara kes indeks dan kontak rapat seperti kluster auto yang menggambarkan jangkitan kluster di tempat kerja melibatkan pekerja di syarikat automobil dan kluster inai yang menggambarkan jangkitan kluster bermula daripada majlis berinai. Kementerian Kesihatan berhati-hati dalam pemilihan nama kluster bagi mengelakkan sebarang keresahan dan stigma kepada pesakit, penduduk setempat maupun organisasi yang terlibat.